Adik-adik, sekarang mari kita belajar menulis huruf besar C dan huruf kecil C. 小朋友，现在我们来学写大号的 C 和小号的 C。Huruf besar C, kita mula dari garisan yang pertama. Garisan yang pertama, kita buat satu semibulatan ke sebelah kiri. Semibulatan ke sebelah kiri. Semibulatan sampai garisan yang ketiga, pusing C. Garisan yang ketiga. Huruf kecil C, kita mula dari garisan yang kedua. Satu, dua. Buat bagi kecil sikit. Huruf besar C, kita buat besar. Huruf kecil C, kita buat kecil. Garisan yang kedua, kita buat C. Semi bulatan, pusing sampai garisan yang ketiga. C. 小朋友，现在我们来写大号的 C。大号的 C， 我们从第一条线开始。第一条线，我们画一个半圆形，然后去到第三条线，然后要动到线，我们弯上来。第一条线，半圆形，去到第三条线，动到线，然后我们转上来一点点。C。现在我们写小号的 C， 小号的 C 我们写小一点，这个是大号的 C， 我们写大大的，小号的 C 我们写小小。小号的 C 我们从第二条线开始，一、二，第二条线做一个半圆形，转圈圈，然后动到第三条线，转上来。C， 这个是小号的 C。Adik-adik。Sila keluarkan buku aktiviti kotak ABC. 小朋友请拿出马来文作业。Buka muka surat 9, 请打开第九页。Tandakan betul pada kumpulan huruf yang boleh membentuk perkataan ciku atau cereh.Sekarang mari kita cari perkataan ciku dan cerek. Tengok sini, cuba tengok sini. Yang ini boleh bentuk perkataan ciku tak? Ini empat huruf boleh membentuk ciku de zi ma? C-I-G-K-U-G-U, neng ma? C-I, meyo I, soi bu neng. Huruf I tak ada, dia tak boleh bentuk perkataan ciku.Sekarang kita tengok sini pula. Huruf ini boleh membentuk perkataan ciku tak? 这些字母可以组成ciku固的字吗？我们来看啊。C, I, G, K, U, 固, ciku 可以吗？ Boleh tak? Boleh. Ada C, I, G, K, U, 固 dia boleh bentuk perkataan ciku. Jadi kita...buat satu tanda betul. 这个可以做ciku固的字，所以我们打勾。Sekarang kita cari perkataan cerek. 现在我们找 cerek 的字啊， cerek 看怎样写。C-E-J-R-E-K-R-E-K cerek. Mari kita cari cerek. C-E-J-R-E-K-R-E-K I-K-R-E-K J-R-E-K Boleh kan? 可以是吗? 来读一次 C-E-J-R-E-K R-E-K-R-E-K J-R-E-K Dia boleh bentuk perkataan J-R-E-K 这个可以组成 J-R-E-K 的字所以我们打勾 Tandakan betul Yang ini dia boleh membentuk perkataan J-R-E-K Kita tengok ini pula Boleh bentuk tak? J-R-E-KC E J R mana R ini R kan ada huruf R tak R 不见了对不对所以不能做 Jared 的字 C E J R 不见了所以这个不能所以我们不要打勾 yang ini tak boleh jadi kita tak tandakan
Betul. Adik-adik, mari kita tulis huruf C 3 kali. Huruf kecil C, 写小号 的 C 3次, 在这边 啊. C. 啊. Semi bulatan ke kiri, pusing. Ha, huruf kecil C. 小号 的 C, 做一个半圆形, 去左边. C. Sudah dan tulis. Sekarang mari kita tulis huruf besar C dan huruf kecil C. 现在我们来写大号的 C 和小号的 C. Huruf besar C kita mula dari ini, garisan yang pertama, 第一条线. Ha? Buat satu semi bulatan ke sebelah kiri. 做一个半圆形, 去左边. Semi bulatan ke kiri. Okay. 来, 大号的 C, 我们做一个半圆形, 去左边的半圆形 啊. 第一条线, 圆圆的, 然后去到第三条线, 然后弯一点点上来, 要动到线 啊, C. Huruf besar C, garisan yang pertama, kita buat satu semi bulatan sampai garisan yang ketiga. Yang ni, yang ketiga. Okay. Semi bulatan ke sebelah kiri, pusing, sentuh garisan yang ketiga. C. 来, 大号的 C, 第一条线, 做一个半圆形. 然后去到第三条线, 要动到线, 然后弯一点点上来, 啊, 来, 半圆形, 要动到线的, 然后第三条线, 要动到, C. Sekarang kita buat huruf kecil C. Huruf kecil C, dia lebih kurang sama dengan huruf besar, tapi kita buat kecil sikit. 这个小号的 C, 它跟大号的 C 是一样的, 只是说大号的 C 我们要写大大的, 小号的 C 我们要写小一些。 啊, huruf kecil C kita mula dari garisan yang kedua. Satu, dua. Yang ini garisan yang kedua, sama juga kita buat satu semi bulatan ke kiri. C, sentuh garisan ketiga. 小号的 C, 从第二条线开始, 一二, 第二条线, 好, 要动到线的, 第二条线, 去到第三条线, 也是要动到第三条线, 要坐在线上面, 来, 半圆形, 要动到线, 下来, 去第三条线, 也是要动到线的, C. Huruf kecil C, garisan yang ke dua, satu, dua. Di garisan yang kedua, kita buat satu semi bulatan ke kiri. Kena sentuh garisan. Garisan ketiga, sentuh garisan, pusing. C. 小号的 C, 第二条线, 一, 二, 第二条线开始, 做一个半圆形, 动到线的, 然后去到第三条线, 动到线, C. Adik-adik, ini adik-adik siapkan. 这个小朋友你们自己写, ha? 大号的 C 和小号的 C. Sekarang mari kita tengok sini. Yang ini C-I-G-K-U-G-U, 鸡骨, 鸡骨, 人心果, tulis 鸡骨. C, ikut garisan, 跟着先写 鸡骨的字, ha? C. I 点 G K tarik turun duduk papan gelongsor, duduk papan gelongsor. K U jiku. Ini jerek. C E J R E K red. Jerek. C, 写 C. Semi bulatan. E, tarik ke kanan. Pusing ke atas. Pusing ke bawah. E.
R I K Jared. Ini apa? C I G K U GU Jigu. Ah, ini juga jigu. Tulis jigu. Semi bulatan, ban yuan xing, xie ge xi. I, la xia lai, dian zai shang mian. K, la xia lai, zuo hua ti. Ran hou zai zuo hua ti. Ran hou U, la xia lai, yao dong dao xian, ran hou shang qu, ran hou you zai 拉下来，击鼓。